Okay, nama saya Nur Amalina. Saya first time datang, saya nak buat color rambut dengan Danny. Saya tak tahulah nak buat color apa. Saya bagi kat Danny je apa yang sesuai dekat muka I ni lah. So, I harap-harap boleh jadilah color tu sebab first time kan datang. I tengok dekat Facebook, ramailah feedback dia yang elok. Okay, itu je. Saya Malina, umur 25 tahun, ibu kepada 3 orang anak. Saya first time datang salon Danny. Saya tak tahu nak buat color apa, saya redo je. So saya puas hati dengan color saya yang sekarang, rambut sekarang. Saya bagi Danny 1000 bintang. Okay, thank you Danny. Dah jadikan I lawa dari sebelum ni. Thank you. Invincible.